Hari ini dalam ujian saya, saya mungkin dah buat ujian mungkin 20%. Mungkin 20%, mungkin 30%, alright? Tetapi saya ambil masa untuk bentangkan fakta-fakta berkenaan dengan kes sebelum saya masuk dalam dia punya isu dan dalam dia punya undang-undang. Okay? Sebab tu saya makan masa banyak. Sebab perbentangan fakta-fakta daripada pihak appellant bukan menyeluruh. Jadi saya bagi faktanya secara menyeluruh dan konteks. Konteks yang mustahak. Ya? Supaya kita lebih faham kenapa benda ini berkemungkinan berlaku. Itu sebab saya sebut. Saya rasa Isnin, there is a chance tak habis. There is a chance. So we may continue on Tuesday. Tuesday we are continuing for sure. But I may take a small part of the morning on Tuesday, then they will start. So Isnin, Selasa, almost. Isnin half day sama pukul 1. Selasa I think is full day.